Bishop D7 dengan idea untuk membuat tolakan pawn di sebelah sini pula. Nampak strategi FM Ismail sangat bagus kat sini. Sekejap serang di sebelah king side, sekejap sebelah queen side. Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatur. Dalam video kali ini kita nak tengok satu game yang telah dimainkan oleh seorang pemain catur dari Malaysia. Tapi sebelum tu saya nak umumkan yang SChess Academy telah kembali dengan camp-camp catur untuk pelbagai tahap. Jadi untuk segala info korang boleh pergi ke deskripsi di bawah dan tekan link tersebut. Baik, macam yang saya cakap tadi, hari ini kita nak tengok game yang telah dimainkan oleh FM Ismail Ahmad. Bagi yang tak tahu, apa yang menakjubkan bagi beliau ialah beliau telah mendapat gelaran FIDE Master pada umur 51 tahun. Pada tahun 2014 beliau telah berjaya menjadi naib juara dalam pertandingan catur ASEAN Senior untuk 50 tahun ke atas yang berlangsung di Sri Lanka. Jadi dia secara automatik telah mendapat gelaran FM. Jadi apa yang kita boleh belajar daripada FM Ismail ialah umur bukan penghalang. Tak kisahlah korang muda ke, korang tua ke, dalam dunia catur umur tidak akan menjadi masalah. Begitu juga dengan lawannya yang bermain sebagai putih kat sini. Lawannya bernama GM Vasily Malinin daripada Rusia. Vasily ini merupakan seorang pencatur yang famous juga, terutamanya di YouTube. Dan sama juga macam FM Ismail, beliau mendapat gelaran Grandmasternya pada umur 47 tahun. Nampak kedua-dua pemain ini menunjukkan semangat juang yang tinggi dan tidak berputus asa kat sini. Baik, kita ada satu game yang telah dimainkan di kejohanan World Senior pada tahun 2015 di Itali. Kat sini kita ada putih yang dimainkan oleh GM Vasily Malinin menentang hitam yang dimainkan oleh FM Ismail Ahmad. Jom kita tengok game ni. Ianya dimulakan dengan D4. FM Ismail membalas dengan Knight F6. Kita ada C4, E6, Knight C3 dan seterusnya Bishop ke B4. FM Ismail memilih untuk memainkan Nimzo Indian Defense kat sini. Kita ada Bishop ke G5 dan seterusnya H6 menyerang Bishop dan Bishop lari ke H4. Permainan diteruskan dengan C5, D5, D6 dan E3. Kita ada pawn E makan pawn D5 dan seterusnya diikuti dengan pawn C makan pawn tersebut. Knight B D7 dimainkan kat sini dan Bishop ke D3. Dalam posisi ini biasanya Knight B6 dimainkan untuk menambah tekanan ke arah pawn D5 kat situ. Namun Queen E7 telah dipilih terlebih dahulu oleh FM Ismail. Permainan disambung dengan Knight ke E2. Barulah FM Ismail menggerakkan Knight-nya ke B6 macam yang kita cerita tadi. Kita ada 0-0. Bishop ke G4 membuat pin ke arah Knight yang berada di E2. Dan kat sini F3 dimainkan menutup pin tersebut. Bishop terpaksa undur ke H5. Kat sini GM Vasily boleh memainkan satu gerakan yang menarik dengan gerakan Knight ke G3, meletakkan pressure ataupun tekanan ke arah Bishop di H5 kat situ. Dan dalam posisi ini FM Ismail perlu berhati-hatilah. Pawn yang berada di E3 ni sebenarnya bukan pawn percuma. Walaupun Queen makan pawn tersebut dengan membuat check, tapi selepas King lari ke H1, kita dapat tengok idea ataupun ancaman untuk Rook pergi ke E1 membunuh Queen hitam sangat kuat kat sini. Bishop makan Knight di C3 boleh dimainkan, tapi selepas pawn makan Bishop tersebut, Queen di E3 perlu lari. Kalau Queen melarikan diri ke F4, kita ada Bishop makan Knight di F6. Dan selepas Queen makan Bishop tersebut, kita ada Knight makan Bishop di H5 secara percuma sebab defendernya sudah tiada. Jadi dalam posisi macam ni sememangnya ini akan memihak kepada putih lah. Tetapi selepas gerakan Bishop ke H5, kita ada gerakan Bishop ke F2 mengawal pawn yang berada di E3 kat situ. Kat sini nampak macam pawn di D5 ni percuma, tapi berhati-hati sebab kalau Knight makan Knight, contoh Knight B makan pawn D5 tu, selepas Knight makan Knight, Knight makan Knight, putih boleh membuat satu gerakan discover check dengan Bishop ke B5 membuat check. King terpaksa lari ke F8 dan kita ada Queen makan Knight di D5 secara percuma. Jadi sememangnya
FM Ismail tahu akan perangkap tersebut. Jadi beliau terus membuat serangan agresif kat sini, dimulakan dengan tolakan pawn ke G5 dengan idea untuk pergi ke G4 kat situ. Jadi H4 dimainkan. Kita ada king ke F8 E4, knight B ke D7, knight G3, ingin masuk ke petak F5. Jadi bishop G6 dimainkan menghalang gerakan tersebut. Kita ada pertukaran pawn, hash makan G5 dan hash makan G5 kembali kat sini, diikuti dengan queen C1 menyerang pawn yang berada di G5. Knight E5 dimainkan. FM Ismail tidak mengendahkan pawn tersebut. Beliau membuat serangan ke atas bishop di D3 terlebih dahulu. Jadi bishop melarikan diri ke B1 dan kemudian kita ada knight ke H5. Kita ada pertukaran knight kat sini di H5, knight makan knight dan seterusnya rook makan knight. Bishop G3 dimainkan dan dalam posisi ini mungkin FM Ismail boleh memainkan satu gerakan menarik seperti pawn ke C4 dengan idea untuk bishop masuk ke C5 dan seterusnya membuat serangan menggunakan diagonal dan juga file hash kat sini. Namun beliau memilih untuk makan knight di C3 menggunakan bishop terlebih dahulu. Kita ada queen makan bishop dan seterusnya tolakan pawn ke F6. Permainan diteruskan dengan bishop ke C2, king ke G7, membuka ruang untuk rook datang ke H8 membantu serangan. Kita ada rook ke C1, rook A membawa dirinya ke H8 ingin membuat satu serangan di file H yang cantik kat situ. Jadi king putih terus melarikan diri ke F2. Kita ada bishop ke F7, bishop ke D1, rook masuk ke H1, bishop E2 dan pertukaran rook dilakukan dengan rook makan rook C1 dan seterusnya rook makan rook kembali. Knight G6 dimainkan dengan idea untuk masuk ke F4. Namun queen E3 mengawal gerakan tersebut. Rook E8 dimainkan kat sini dengan idea untuk bishop makan pawn di D5 mengeksploitasi pin yang sedang dibuat kat situ. Jadi rook C3 dimainkan mengawal queen di E3. F5 kali lagi meletak tekanan yang bagus ke atas pawn E4. Kat sini kalau pawn makan pawn di F5, semestinya queen akan makan queen membuat check, dan selepas beberapa pertukaran kat sini, rook makan queen, rook makan rook, king makan rook, knight akan bergerak ke E7 dan salah satu pawn ni akan mati dan mungkin hitam ataupun FM Ismail akan mempunyai posisi yang sedikit bagus kat sini Oleh sebab itu lawannya selepas F5 memilih untuk menggerakkan rook ke C2. Kita ada tolakan pawn ke F4 kat sini. Nampak seakan-akan fork, tapi ini tidak berjaya sebab putih boleh menggerakkan queen yang membuat check di C3. Knight tutup di E5 dan seterusnya bishop melarikan diri ke H2. Namun kat sini FM Ismail menghidup peluang untuk membuat serangan ke atas bishop ni. Jadi rook H8 dimainkan kat sini memaksa bishop untuk pergi ke G1. Kita ada rook ke H1 dan king ke F1. Seterusnya queen ke F6 dimainkan. Kita dapat tengok idea FM Ismail adalah untuk menggerakkan queen dan seterusnya datang membantu serangan kat situ. Jadi queen E1 dimainkan, queen H6, queen F2 dan queen H2. Pressure ataupun tekanan yang sangat-sangat kuat diberikan oleh rook dan juga queen ke atas bishop di G1. Tak ada cara untuk putih menyelamatkan bishop tu sebenarnya. Terlalu ramai orang kat sini macam tersepit dalam lift. Tak ada penjarakan sosial kat situ. Bahaya. Jadi kat sini putih memainkan rook ke D2. Tak ada apa gerakan yang bagus untuk putih kat sini. Dan selepas itu FM Ismail menjumpai satu strategi yang bagus. Beliau cakap kat sini sudah settle. Jadi dia nak mainkan ke arah queen side pula. Jadi bishop E8 dimainkan dengan idea, dengan strategi untuk membuat serangan ke sebelah sana pula. Kita ada B3, A6, A4, B5 kat sini dan A5 terpaksa dimainkan untuk menutup segala serangan di sana. Bishop D7 dengan idea untuk membuat tolakan pawn di sebelah sini pula. Nampak strategi FM Ismail sangat bagus kat sini. Sekejap serang di sebelah king side, sekejap sebelah queen side. Jadi lawan dia pun akan pening Kita ada bishop ke D1 dan seterusnya tolakan pawn ke G4. Ini merupakan satu gerakan yang sangat bagus. Sebab apa? Sebab kalau pawn F makan pawn G4, sememangnya bishop akan makan pawn tersebut balik. Dan kat sini, kalau putih makan
bishop di G4 menggunakan bishop, ini kesilapan yang besar sebab knight akan makan bishop G4 menyerang queen di F3. Kalau kita tengok kat sini, queen tersebut tak dapat lari, dan kalau dia cuba lari juga, sememangnya bishop di G1 ni akan menjadi percuma. Dan ini sebenarnya terdapat checkmate dalam 4 langkah. Korang boleh cuba untuk pause video ni kat sini dan cari gerakan-gerakan checkmate yang ingin dibuat oleh hitam. Silakan membuat latihan. Dimulakan dengan queen makan bishop G1 check, king terpaksa ke E2, queen E1, king terpaksa ke D3, knight kembali ke E5 check, memaksa king untuk pergi ke C3, petak yang paling bagus. B4 boleh dimainkan check, king terpaksa ke B2, dan kita ada checkmate dengan queen makan rook di D2 kat situ. Jadi selepas bishop makan pawn di G4 kat situ, cara yang terbaik untuk putih cuba melarikan diri daripada checkmate ialah dengan menggerakkan bishopnya ke C2. Namun dalam posisi ini, FM Ismail boleh memainkan satu gerakan yang sangat menarik dengan bishop ke E2 check, membuat sacrifice bishop. Sememangnya kalau king makan bishop di E2, rook akan makan bishop G1 dengan banyak ancaman kat sini, terutamanya rook untuk makan pawn G2, queen untuk pergi ke H5, membuat check macam tu, terlalu banyak ancaman kat situ. Namun kalau rook yang makan bishop tersebut, knight boleh masuk ke G4, dan sekali lagi kita dapat tengok queen ni akan mati. Kalau queen cuba melarikan diri, rook makan bishop G1 akan membuat checkmate serta merta. Jadi selepas tolakan G4 ni, ini merupakan satu tolakan pawn yang sangat bagus oleh FM Ismail Ahmad. Kat sini lawannya Vasily memainkan pawn ke G3 menghalang kemarahan pawn tersebut. Namun itu sudah terlambat sebab kat sini satu taktik mudah boleh dibuat oleh FM Ismail. Korang sekali lagi boleh cuba pause video ni kat sini dan cari apakah gerakan tersebut. Silakan. Ya, rook makan bishop di G1 boleh dimainkan membuat check. Selepas queen makan rook tersebut, kita ada queen makan rook di D2 secara percuma, dan kat sini GM Vasily Malinin telah memilih untuk resign dan menyerah kalah. Baik, inilah satu game yang menunjukkan kepentingan strategi strategi yang bijak yang telah dibuat oleh FM Ismail kat situ. Dan satu benda yang saya rasa kita boleh belajar daripada FM Ismail dan juga lawannya kat sini ialah umur bukan penghalang. Kita main catur bukan macam main sukan fizikal yang lain. Contoh kalau korang main bola umur 50 mungkin dah tak boleh nak main di peringkat tertinggi. Nak sepak bola pun dah tak kena. Tapi dalam sukan catur, umur semestinya bukan penghalang. Itu sahaja daripada saya. Jangan lupa temu janji kita pada setiap Ahad dan juga Khamis. Sila subscribe dan tekan butang loceng supaya anda tidak ketinggalan. Selamat bercatur. Assalamualaikum. Bye-bye. X-Chess Academy.